Guys, hari ni aku nak buat vlog pasal nak pergi cucuk second dose vaksin dekat Sunway Pyramid. Okay, so aku ada bawa giveaway. Okay, aku nak belanja kat nurse. Itu hari nurse, markah nurse cucuk aku. Segak kan. So, kali ni dia kata boleh record. Boleh record masuk dalam tempat cucuk. Okay, so hari ni kita nak belanja nurse. Kita tengok nurse mana yang dapat. Nak belanja kat nurse. Itu hari nurse. Kalau nurse lah. Kalau lelaki tak nak lah. Kita dah target nurse. Kita nak pergi kat nurse. Okay, jom cucuk vaksin lah. Okay guys, bosku dah eh. Legend of EA5. Yang penting. Hey. Jom vaksin guys. Gang, sebelum nak pi vaksin aku singgah kat JNT sat. Okey. So aku nak kena ship barang giveaway untuk aku punya fans. Okey. So kita masuk dalam dulu lah. Guys, okay, aku lah dah kat JNT. Okay, yang mana dapat giveaway tu tunggu lah. Tunggu kat depan pintu rumah. So barang apa akan sampai. Dah lepas masuk. So kita dah pergi, kita pergi tarik lain dulu lah. Sini eh? Ya, dah kena turun ke dalam. Hai. Okay, thank you. Udah bang ya. Jangan. Asal tunjuk you first ah. Okey. Zero. Okey. Sama macam itu hari ya. Okey. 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 Ah, tengok. Ah, penuh. Penuh. Habis. Habis. Oh, tak apa. Di mana? Okey. Sekejap, saya mau bagi satu barang. Apa tak apa, saya bagi simpan. Saya suruh cakap mau bagi. Siapa cucu saya bagi. Baju. Oh. Kita bagi baju. Tak apa, ambil. Gang, lepas injek. Sekarang kita tengah relax 15 minit. Okey. Nanti lepas 15 minit kita boleh balik rumah.